What's up YouTube? Welcome back to Rekal Official Channel. Okay guys, hari ni Rekal nak unbox dan Rekal nak install barang baru untuk PC Rekal yang ini. So apa yang Rekal pasang and apa yang Rekal beli, Rekal baru je beli tadi dekat kedai PC. Nak kena robot dari kedai tadi, kita akan bagi tahu apa spek yang Rekal pakai, apa yang Rekal nak guna ni. Rekal beli dua item, iaitu this CPU liquid cooler. So ni lawa lah kalau kita letak dalam CPU dan dekat dalam company case dalam ni, memang comel lah. So ini yang Rekal beli. So PC ni memang guna, tapi kena install bukan lain guna ni. And ni kita tak buat dulu, nak cek pegang-pegang ni. Okay, so saya kena tukar case yang tadi kepada case yang ini. So ini case Cooler Master. So jom kita buka ni guys, kedua ni, and kita try install semua yang daripada PC lama masuk ke case baru and install benda baru ni. So guys, jom kita buka benda lain. Let's go. Okay guys, benda ni pun dah sama besar dengan Rekal. So jom kita buka tanpa masa. Sebab dia kotak, so nampak lagi besar lah. Tapi dia lebih kurang je saiz je. Tahu lah dia lebih kurang ke tak? Nanti kita compare saiz je. Sebab Rekal tak tahu pun, kita tengok je. So jom guys, kita buka ni guna screwdriver. Jom kita tengok case ni warna apa guys. Okay, jangan pergi pisau guys, pakai ni je screwdriver. Mat safe pun cucuk. Ush, aku main pikir hikam jadi benda dalam ni rosak. Okay. Ho. Ho. Okay. Saya tak. Jom guys, kita tengok macam mana muka dia. Okay. Satu. Dua. Tiga. Okay. Dah nampak kan muka dia? Nampak kan guys, comel dia muka dia. Kita ada pembantu di sini yang akan menolong membukanya. Okay, tu ya, jangan tunjuk sangat bagi Johor tu. Okay, tarik. Yes guys, ini PC ni guys. Ini ada punya case guys. Nampak style. Gila. Yo. Warna putih guys. Rekal memang saja pilih warna putih. So Rekal nak tepi tema PC Rekal hitam putih. Tapi dalam tak ada CD guys. Allah. Okay, jom kita tengok saiz kejap. Tengok saiz kejap. Mana lagi besar? Okay. Tengok guys, mana lagi besar? Of course lah, yang ni lagi besar. Jom kita tepi. Kita boleh nampak guys, kalau lagi besar, ni lagi besar, ni lagi luas. Ni lagi compact lah, so kita ambil yang ni guys, yang luar tu guys. So, settle guys. Nampak ni? Ni dia guys. Macam korang suka tak? Pada putih guys, nak putih? Mantap. Okay guys, semua dah pasang sekali. Kita dah pasang semua benda guys. Kita dah pasang dia punya motherboard, dia punya semua benda wiring kita dah settlekan. And now, the moment of truth. Boleh tak PC ni ada? Kalau PC ni tak menyala, dia kena buat balik semua benda. Tapi kalau PC ni menyala, alhamdulillah kita dah settle. Okay, kita on ni. Kita tekan on power ni. Yes! Guys, menyala guys. Yes! Nampak je?
Build ini percaya guys. Nampak guys? Kuyuh kata guys. Mantul. So guys, cerita guys. Now Raikan nak pasang ini dekat PC dekat dekat Raikan boleh set up. Raikan pasang kat meja dekat kan. So jom guys, kita bawa pergi sana. Let's go guys. Kita pasang dekat monitor semua kita cocok. Tengok apa ni jadi. Lawa tak lawa. Let's go. Okay guys, nampak guys? Kita letak lah PC kat set up dekat. Tengok ni. Macam okey tak? Okey tak? Kena tak lawa? Okay, so Raikan belum pilih lagi dia punya plastik ni. So jom kita pilih guys. Sekejap, kita ambil cross out angle. Okay, sekarang akan kopek dia punya ni. Yes. Oh my god. Yes. Poof. Guys, tukar case macam dah macam tukar PC guys. Okay, sekarang kena ni. Saya kena pilih yang dalam pula. Dekat CPU tu, saya tak belum, saya belum pilih lagi. Sekarang dia kita pilih yang tu pula guys. Ini susah sikit kalau kau nak buka dia punya kaca, nak kena cabut screw dulu kau boleh buka. Lain tu tak ya, kita tarik eh. Okay, so, jom guys. Kita pilih dalam tu. So, kita pilih lah. So, tu lah. Sekejap. Saya pilih. Ni. Eh. Sekejap. Cepat kau nak pilih kau. Nak pilih. Oh. Ah. Tu. Dua. Tiga. Wow. Ho. Nampak tu guys. Gila guys. Nampak tu guys. Shiny shiny gitu. Yang ni pula kita boleh control RGB guys. Boleh control. Kalau sini gila-gila guys. Kalau sini dia macam tuk. Kalau ni dia tukar-tukar. Kalau ni dia stay. Oh dia tukar. Dia tukar kat nampak eh colour dia. Dia punya fan ni dia akan tukar sendiri. Dia akan tekan button kat sini. Dia button dia. Okay guys, so ini saja video untuk kali ni. So thank you guys for watching. And jangan lupa like and subscribe guys untuk watch more content. And thank you guys support Raikal sampai kita dapat beli case baru and radiator baru. So guys, thank you guys for watching. And tolong share video ni kepada kawan-kawan korang or I'm gonna be broke. Okay guys, so ini saja video untuk kali ni. Kita jumpa lagi video akan datang. Assalamualaikum guys, wish you guys next time. Bye bye. Thank you semua.